Hai murid-murid, dalam video rumusan siri 6 ini, cikgu ingin meneruskan perkongsian tentang panduan menulis rumusan dua fokus. Kita mulakan dengan sedikit panduan menulis jawapan rumusan. Yang pertama, jawapan rumusan terdiri daripada pendahuluan, isi dan penutup. Yang kedua, jumlah markah bagi rumusan ialah 30 markah, iaitu terdiri daripada isi 20 markah dan bahasa 10 markah. Untuk bahagian isi, kita dapat lihat di sini bahawa pendahuluan 2 markah, 8 isi 16 markah dan penutup 2 markah. 同学们, rang wo men lai kan kan zhen miang lai xie rumusan de da an. Shou xian ni yao zi dao rumusan de da an yi ding shi yao you kai tou, nei rong he jie wei. 第二项就是 rumusan 的满分是 30分， 那就是内容 20分 和语文 10分。 内容方面， 我们有一个开头， 8个内容 和一个结尾。 Panduan ketiga， jawapan rumusan tidak melebihi 120 patah perkataan。 Dan yang keempat， jawapan hendaklah ditulis dalam bentuk esei atau perenggan, sama ada 3, 4 atau 5 perenggan. 接下来就是 rumusan 的答案不可以超过 120 个字， 和你的答案要写成段， 那就是 3段, 4段 或 5段。 Panduan kelima, calon perlu mengemukakan 8 isi yang lengkap. Isi wajib diambil daripada setiap bahan dan menyentuh setiap fokus. 同学们, 这边你一定要知道的是, 写rumusan的内容要写8个。 你的内容一定是要从每个资料中拿的。 还有就是内容也要包含每个焦点。 Seterusnya yang keenam, murid-murid haruslah ingat bahawa fokus rumusan tidak dinyatakan dalam arahan soalan. Jadi, calon perlu mengenal pasti semua fokus yang terdapat dalam semua bahan. 同学们在这边你们一定要知道的是， 题目指示里是不会显示 focus， 它不会跟你讲要找怎么样的内容，因此你们本身要自己去认识全部资料中的焦点， 那就是 focus。 从这边你们一定要读所有题目中的资料， 这样才能找到你的focus。 Baiklah murid-murid, demikianlah tadi sedikit panduan untuk murid menulis jawapan rumusan. Untuk mendapatkan maklumat yang lanjut dan panduan yang lebih lengkap, cikgu berharap murid-murid dapatlah menonton koleksi video rumusan, iaitu siri 1, 2, 3 dan 4 ini, kerana panduan yang lengkap berserta dengan nota yang padat diberikan dalam siri video ini. 同学们, 刚才老师讲解的只是你们怎么样去写rumusan的答案。 如果要得到完整的讲解和笔记, 老师希望你们能观赏这边的4个影片。 里面有足够的讲解和笔记，让你来更明白怎么样去写一个开头，
内容和结尾。Baiklah murid-murid, apakah langkah-langkah untuk kita menulis rumusan? Yang pertama, baca arahan soalan. Yang kedua, baca dan fahami bahan rumusan. Dan yang ketiga, kenal pasti fokus 1, fokus 2 dan fokus 3 atau fokus 3 melalui kata kunci yang terdapat dalam ayat, sajak atau bahan grafik. Dan yang keempat, murid buatlah catatan fokus-fokus yang dapat dikesan semasa proses bacaan. 同学们，我们要写这个 rumusan 的答案，首先可以跟着这几个步骤。第一就是要读题目指示。第二，同学们也要读和明白 rumusan 的资料。第三，通过资料中的关键词，同学们可以确认焦点一、二或三。而第四，同学们阅读的时候是要记录所确认的焦点。Langkah seterusnya, yang kelima, teruskan bacaan untuk mengesan isi-isi yang sesuai dengan fokus-fokus tersebut. Yang keenam, mulakan jawapan dengan menulis perenggan pendahuluan, isi dan penutup. Dan yang terakhir, tulis 8 isi yang sesuai, kira jumlah perkataan dalam rumusan supaya tidak melebihi 120 patah perkataan. 接下来第五个步骤就是同学们继续读资料，以便能确认适合各焦点的内容。第六，同学们要写答案，那就是由开头开始，接着就是内容和结尾。第七，同学们要写八个适合的内容，也要算字数，因为不可以超过120个字。Baiklah murid-murid, mari kita baca arahan soalan rumusan. Baca petikan dan teliti bahan grafik yang disertakan di bawah. Kemudian, buat satu rumusan yang panjangnya tidak melebihi 120 patah perkataan. Anda digalakkan supaya menggunakan ayat anda sendiri tanpa mengubah maksud asal petikan dan bahan grafik. Daripada arahan ini, dapatlah kita beberapa maklumat yang penting, iaitu yang pertama, bahan rumusan ini terdiri daripada dua bahan, iaitu petikan dan grafik. Yang kedua, dalam arahan soalan ini, fokus tidak dinyatakan. Jadi, murid-murid mestilah mencari fokus dalam bahan-bahan rumusan melalui bacaan. Dan yang keempat, murid-murid perlu ingat bahawa arahan sangat jelas supaya kita menulis rumusan yang panjangnya tidak melebihi 120 patah perkataan. 同学们，从这个题目指示，我们有得到几项重要的资讯。第一个就是我们这个 rumusan 的资料是根据两个bahan，那就是文章和图片。第二，题目指示中是没有显示出焦点的，所以学生是需要阅读文章和观察其他资料，以便能分辨焦点。接下来就是同学们要记得，你们写的 rumusan 是不能超过120个字的。Baiklah murid-murid, mari kita lihat bahan satu iaitu petikan. Ini merupakan perenggan satu bagi petikan ini ya. Perenggan satu ini terdapat dua ayat yang hanya memperkenalkan biskut ya, nama biskut, biskut raya. Jadi ini di sini tidak ada apa-apa fokus yang boleh yang dapat kita kesan
Tak mengapa, kita akan lihat perenggan kedua pula nanti ya. 同学们, 这个就是我们的 第一个资料, 第一个资料是文章, 这个是文章的第一段, 我们读了过后这个第一段, 发现到它是没有任何一个特别的焦点 或者focus, 所以我们不用紧, 有时候没有在第一段, 焦点没有在第一段的, 我们等下再接下来看第二段。 Baiklah, murid-murid, ini pula ialah perenggan kedua bagi petikan ya, yang merupakan bahan satu rumusan kita. Kita baca petikan ini dan ya, dan apabila murid-murid membaca, murid-murid perlu fahamlah setiap ayat yang dibaca. Baik, kita perhatikan ayat kedua. Menurut pemerhatian, kuih tradisional semakin terpinggir kerana generasi sekarang kurang meminatinya. Okey, apabila murid-murid baca ayat ini ya, lihat cikgu telah bulatkan kerana. Okey, ini berbentuk sebablah. Sebab mengapa kuih tradisional semakin terpinggir. Okey, kita dapat satu isi di sini. Tetapi kita teruskan bacaan sebelum kita kena pasti fokus. Ini ditambah pula dengan kecetekan ilmu generasi sekarang membuat kuih muih tradisional yang suatu masa dahulu sangat popular. Jadi perhatikan apabila terdapat frasa ini ditambah pula ya. Rangka kata ini maksudnya ada lagi ini ditambah pula. Okey, dengan apa? Dengan isi kedua, kecetekan ilmu. Mereka tiada ilmu untuk membuat kuih muai tradisional. Jadi di sini kita nampak oh ini ialah isi kedua. Baik, kita teruskan bacaan. Oleh itu, sikap berbangga dengan makanan dari luar menyebabkan. Okey. Cikgu bulatkan perkataan menyebabkan. Jadi ini ialah sebab yang menyebabkan hidangan tradisional ini semakin pupus. Ini ialah sebab ataupun punca yang ketiga. Dan kita teruskan bacaan lagi, sikap akil individu yang berkemahiran menghasilkan menu tradisional untuk dikongsikan kepada orang lain turut menyumbang kepada kepupusan makanan warisan ini. Tengok cikgu bulatkan turut menyumbang, maksudnya juga merupakan sebab kepupusan makanan tradisi warisan ini. Seterusnya kita baca lagi ayat, rekod dan dokumen tentang kuih dan biskut raya tradisional sangat jarang didokumentasikan. Okay. Dan baris yang terakhir, kuih tradisional ini agak rumit untuk disediakan. Jadi dalam perenggan ini terdapat banyak isi ataupun banyak isi tentang punca kuih tradisional semakin terpinggir. Okay, ya? Kita guna istilah, kita anggap semua isi ini berkaitan dengan fokus satu, iaitu punca-punca kuih tradisional semakin terpinggir. Kita ambil istilah semakin terpinggir dalam ayat kedua. Okay, jadi terdapat 6 isi di sini. Isi pertama kita pilih kerana sangat jelas, ya, ada kerana. Isi kedua kita pilih ada isi sebab kedua dan ada penanda wacana. Ini ditambah pula. Isi ketiga kita pilih kerana apabila kita baca ayat ini, kita dapati ada perkataan menyebabkan. Sikap berbangga dengan makanan dari luar menyebabkan. Jadi ini ialah punca ketiga. Seterusnya, punca keempat. Okay, turut menyumbangkan, menyumbang kepada, jadi ini isi keempat. Dan isi kelima dan seterusnya isi keenam. Jadi di sini ada 6 punca kuih tradisional semakin terpinggir. 同学们, 这个是我们文章的第二段. 在这个第二段里面, 我们还是需要读, 因为刚才第一段没有内容, 我们看第二段, 第二段里面有 6个
六个同样是原因的内容。这个原因是就是说传统糕点为什么被忽视了，okay, 不被重视的意思。Okay, 所以这边有六个内容适合的原因，然后有一些字老师圈起来是它真的是会带你来找到这个原因的内容，因为我们有 grana, 有 menyebabkan, 有 turut menyumbang 和这个 ini ditambah pula。Baik, murid-murid, kalau tadi dalam perenggan kedua terdapat fokus satu iaitu punca-punca kuih tradisional di terpinggir. Jadi di sini kita teruskan bacaan dan kita cuba cari fokus kedua yang terdapat dalam petikan. Ingat ya, tadi ialah punca-punca. Jadi apakah fokus untuk perenggan ketiga? Kita baca ayat pertama. Cikgu telah warnakan ya, hijaukan perkataan-perkataan ataupun ayat yang menjadi fokus dua. Pengusaha industri tradisional haruslah bijak mencari peluang dan platform dalam usaha mempromosikan atau mengkomersialkan produk mereka. Dalam ayat ini, kita nampak siapa buat apa. Jadi, juga ada perkataan yang cikgu bulatkan, haruslah. Jadi, haruslah, maksudnya ini cadangan. Apa yang perlu dibuat? Okey, kita sambung lagi. Tengok lagi ayat kedua. Generasi lama mestilah, siapa buat apa? Mestilah mewariskan cara-cara menyediakan kuih-kuih tradisional ini kepada anak cucu mereka. Ini juga berbentuk cara, usaha atau langkah. Okey? Dan ayat ketiga, pihak-pihak tertentu juga mesti mengambil inisiatif mempopularkannya dengan cara mengadakan bengkel atau kursus kepada generasi baharu. Ini pula ialah isi ketiga, masih cara ya ataupun usaha. Dan yang keempat, sajian dan resepi kuih tradisional ini boleh didokumentasikan untuk menjadi rujukan. Okey, cikgu bulatkan perkataan boleh. Jadi empat isi ini ataupun empat ayat ini merupakan usaha atau cara atau langkah mempopularkan kuih tradisional. Kita lihat ayat terakhir, tidak ada apa-apa cara lagi, jadi kita biarkanlah. Jadi di sini terdapat empat usaha ataupun cara ataupun langkah mempopularkan kuih tradisional. 同学们，这个是文章的第三段。如果刚才第二段是讲到原因，为什么这个传统糕点被忽视了，这边第三段我们需要再找另外一个焦点，另外一个 focus。当我们读的时候 ，OK， 读了明白了整个这个第三段，你会发现到这些青色字的这些造句哦，老师已经把它放青色，是因为它是我们的另外一种的焦点。这个焦点是有关系方法的。Okay, 为什么讲方法？因为它有讲到谁做什么。然后老师也有圈起来这些比较重要的这些关键词 haruslah, mestilah, mesti, boleh, 这些都是要配方法的。所以当同学们看到这些 haruslah, mestilah,这个肯定是它的内容是方法，所以在这边有四个方法，怎么样去推广这个传统糕点。Murid-murid perhatikan di sini, ini pula ialah bahan dua rumusan kita. Bahan ini berbentuk grafik. Jadi, apabila diberi grafik, kita tengok ya, grafik ini ada tajuk. Tajuknya pengekalan kuih tradisional dan ada gambar kuih tradisional berserta dengan sedikit isi di sini. Jadi apabila kita baca semua ini, empat isi ini, semua ini berbentuk cara-cara ataupun usaha.
Jadi ini masih lagi berbentuk fokus kedua. Okey, di sini ada 4 isi. Telah cikgu labelkan. Fokus 2, isi 1, mempromosikannya di hotel-hotel atau tempat pelancongan. Fokus 2, isi 2, memperkenalkan pengusaha kuih tradisional. Fokus 2, isi 3, melakukan pemetaan kuih tradisional. Dan fokus 2, isi 4, memperbagaikan produk industri makanan yang sedia ada. Jadi, dengan senangnya dapat kita kenal pasti 4 isi tentang usaha mempopularkan kuih tradisional daripada grafik ini. 同学们, 这个就是我们的第二个bahan, 那就是图表. Okay? 我们的图表上面那边有一个小题目, 那个就是本格兰 kuih tradisional, 接着就有 这个传统糕点的图片和它旁边有四个内容。当同学们读这个内容，你会发现到它是在讲有关方法。它是有动词吗？ mempromosikan, memperkenalkan, melakukan, memperbagaikan, 这些都是动词，动词就是方法，所以这个内容就符合了我们的焦点二，那就是推广传统糕点的方法。 Usaha-usaha mempopularkan kuih tradisional. 这边有四个内容. Seterusnya, murid-murid, sila perhatikan jadual ini. Cikgu telah pindahkan perkara-perkara penting daripada bahan 1 dan 2 dalam jadual ini supaya murid-murid nampak. Ya. Dalam bahan 1, kita mendapat fokus 1 tentang punca. Dan kita ada 6 isi tentang punca. Bahan 1 juga terdapat fokus kedua iaitu usaha. Okey, terdapat 4 isi usaha. Dan dalam bahan 2 pula, iaitu grafik tadi, terdapat juga fokus 2 usaha. Dan jumlah isi juga 4. Jadi keseluruhan bahan kita, kita ada 2 bahan. 2 bahan ada 2 fokus. Okey. Dan terdapat 14 isi. Daripada 14 isi ini, kita haruslah bijak memilih 8 isi sahaja. Jangan tulis semua ya, nanti jadi 200 lebih jumlah perkataan. Kita pilih 8 isi sahaja. Dan berikut ialah cadangan jumlah isi yang kita boleh ambil daripada setiap bahan bagi setiap fokus. Ingat ya. Calon perlu menulis 8 isi yang lengkap dan isi wajib diambil daripada setiap bahan dan menyentuh setiap fokus. Jadi kita boleh ambil 6 isi punca, 1 isi usaha bagi bahan 1 dan 1 lagi isi usaha bagi bahan 2. Ataupun kita tulis 5 isi punca, 2 isi usaha dari bahan 1 dan 1 isi usaha dari bahan 2 dan seterusnya. 同学们,我们从刚才的内容,我们所讨论到的内容, 老师把全部重要的资讯放这边, 方便等下我们要做出选择, 要拿怎么样的内容。 我们看看这边,bahan1那边啊, bahan1就是那个文章, 文章那边我们有 第一个 focus 是元音， 我们总共有6个内容是元音的。 接着就是同样一个文章， 我们也有第二个 focus， 第二个焦点是有关方法的， 我们有4个， 总共有4个内容。 接下来就是图表， 那个就是我们的bahan2， bahan2图表里面 也有4个方法， 4个内容。 这两个资料，这两个bahan中， 我们总共有14个内容， 可是从这14个内容， 我们只要选出8个。 我们要怎么样选？ 记得啊， 同学们是需要写8个内容， 可是你的内容是要从每个资料中拿的。 接下来你的内容也要包含每个焦点， 不只是要写punca罢了， 或者 usaha罢了，
都是要有分则，也要有五十赫。 每个班的五十赫都要有至少一个。 总之，你的内容 这三边这边啊， F1 分则 F2 50赫 还有班2的 F2 50赫 你要合起来变成8个， 就是这样子写。 Baiklah, murid-murid, kita akan mula tulis jawapan rumusan kita. Okey, mula-mula kita tulis perenggan pendahuluan. Perenggan pendahuluan kita haruslah bermula dengan rumusan ini membincangkan. Okey, diikuti dengan fokus 1 dan fokus 2. Jadi, kita tengok balik dalam soalan rumusan kita ini, fokus satu ialah punca-punca kuih tradisional semakin terpinggir. Dan fokus dua pula ialah usaha-usaha mempopularkan kuih tradisional. Jadi, kita letak fokus satu dahulu diikuti dengan fokus dua. Jadi, ayat kita yang lengkap ya, yang dua markah berbunyi, rumusan ini membincangkan punca-punca kuih tradisional semakin terpinggir dan usaha-usaha mempopularkan kuih tradisional. Lengkap ya, dua markah. 同学们，我们首先要开始写我们的答案。 我们的答案是由开头开始的，这个开头 一定是由rumusan ini membincangkan开始， 接着我们就把刚才我们所记录下来的 focus 1 写下来， 接着就是done， 再写上我们所记录到的 focus 2。 okay， 所以我们的答案就是这样子的完整， 有两个 focus 在那个造句里面， 我们由rumusan ini membincangkan， 你的造句完整就会拿到2分。 Seterusnya, ini pula ialah perenggan isi ya, perenggan isi rumusan kita. Murid-murid perhatikan, perenggan isi ini cikgu tulis sebagai menjadi ya, cikgu tulis menjadi dua perenggan. Kenapa cikgu tulis dua perenggan isi? Kerana cikgu mengasingkan isi bagi punca fokus 1 dan isi bagi fokus 2 usaha. Okey? Namun begitu, murid-murid boleh juga menggabungkan semua isi ini dalam satu perenggan ya, tak jadi masalah. Jadi di sini cikgu mengasingkan dua jenis isi tersebut. Okey, kita perhatikan perenggan yang pertama, perenggan isi yang pertama ini, punca kuih tradisional semakin terpinggir ialah okay, isi pertama. Generasi sekarang kurang meminatinya. Okey. Satu isi, dua markah. Punca seterusnya ialah, ayat kita mesti lengkap ya. Kita letak isi kedua. Dan isi ketiga kita bermula dengan selain itu. Okay. Isi keempat seterusnya. Dan isi kelima di samping itu. Jadi kita mulakan isi kita dengan penanda wacana. Jika jumlah perkataan kita tidak lebih daripada 120 patah perkataan, kita boleh letak penanda wacana yang sesuai di hadapan isi kita. Okey, jadi murid-murid perhatikan, ada ayat yang cikgu dah ubah suai menjadi lebih ringkas, jadi cikgu keluarkan bahagian yang tidak perlu dalam ayat asal kita daripada petikan tersebut. Jadi kita hanya berikan punca sahaja dan ayat kita mesti lengkap. Begitu juga dengan perenggan isi kedua tentang usaha. Usaha mempopularkan kuih tradisional ialah okay, isi keenam, generasi lama mestilah mewariskan cara-cara menyediakan kuih-kuih tradisional ini kepada anak cucu mereka. Okay, lengkap, dua markah. Selain itu, okay, isi ketujuh, pihak-pihak tertentu juga mesti mengambil inisiatif mengadakan bengkel atau kursus kepada generasi baru. Jadi di sini kita berikan usaha, ya, usaha tersebut. Dan yang terakhir, yang ke-8 seterusnya, kuih tradisional
dipromosikan di hotel-hotel atau tempat pelancongan. Okay, 同学们, 这个就是我们的内容。 你们会看到的是老师的内容, 老师把它分成两段。 为什么老师分成两段? 其实你们是可以写成一段的。 老师分成两段, 因为我们有两种内容, 我们有两个焦点, 一个是原因, 一个是方法。 所以老师把原因的堆在原因那一段, 和方法又堆在方法的那一段。 Okay? 你们要把它合起来是不用紧的。 Okay? 所以我们的每一个内容都是很完整的。 然后每个内容前面你都会发现到老师用黑字涂下来， 那个就是本案的瓦加纳。 如果你的字体是没有超过120个字， 你是可以这样子写， 可以使到你的造句更顺畅。 Yang terakhir, inilah perenggan penutup. Murid-murid haruslah ingat, perenggan penutup kita haruslah bermula dengan perkataan kesimpulannya, diikuti oleh satu cadangan dan kesan atau harapan daripada cadangan tersebut. Jadi, contoh perenggan penutup bolehlah ditulis begini ya. Kesimpulannya, semua pihak hendaklah bekerjasama mengekalkan kuih tradisional agar makanan warisan ini tidak luput ditelan zaman. Dan murid-murid juga boleh berikan cadangan-cadangan yang lain dan harapan yang lain asalkan bersesuaian dengan tema kita iaitu kuih tradisional. Ya, boleh. Bukan satu sahaja contoh yang sesuai. 同学们,这个就是我们的结尾, 你的结尾只是一句罢了, okay, 一句罢了, 就会得到2分了。 我们的结尾一定是由kesimpulannya开始, 接着你要给一个建议, 蓝色字是建议, 过后你再配上一个影响或期望, 你给的这个建议是你期望会得到什么, 会发生什么, 这样子的意思。 所以, 我们的这个Penutup有很多 方法, 很多个造句, 你可以写, 老师这边只是给一个转多, 只要你是配合, 跟我们的主题, 就是讲到这个传统糕点, 就可以了的。 Baiklah, murid-murid, ini merupakan rumusan lengkap kita. Perhatikan jawapan rumusan ini, terdiri daripada 4 perenggan. Okay, jawapan kita dalam bentuk perenggan, jadi di sini, cikgu tulis 4 perenggan jawapan rumusan dan setiap perenggan ini cikgu ada warnakan, ya, merahkan beberapa perkataan yang penting. Seperti perenggan pertama, cikgu warnakan merah, rumusan ini membincangkan. Maksudnya murid-murid perlu ingat, pendahuluan kita mesti bermula dengan rumusan ini membincangkan. Dan perkataan lain yang mengikuti rumusan ini membincangkan itu ialah fokus 1 dan fokus 2. Okey, perenggan kedua, kita masuk isi, ya. Itu kita tulis kata, kita tulis fokus, fokus pertama. Fokus pertama untuk soalan ini adalah punca kuih tradisional semakin terpinggir. Jadi kita gunakan fokus 1 sebagai permulaan jawapan, permulaan ayat bagi isi rumusan kita. Okay, kita berikan di sini 5 punca. Diikuti oleh perenggan ketiga, kita berikan 3 isi tentang usaha. Usaha mempopularkan kuih tradisional itu merupakan fokus kedua bagi rumusan ini. Okay? Dan yang terakhir, cikgu merahkan kesimpulannya. Maksudnya, penutup kita bermula dengan perkataan kesimpulannya, diikuti oleh cadangan kita dan harapan. Jadi, terdapat perkataan tertentu yang cikgu perlu keluarkan daripada ayat asal supaya jawapan kita tidak melebihi 120 patah perkataan. Jadi, semasa menulis jawapan dalam semasa latihan ataupun peperiksaan, murid-murid cuba latih tulis dalam bentuk perenggan. Okay? Dan apabila terdapat perkataan yang lebih, cuba potong, ya, potong dengan kemaslah, ya, supaya pemeriksa senang untuk menyimak jawapan kamu.
同学们，这个就是我们Rumusan完整Rumusan的答案。这边你们会看到的是有四段的答案。第一段就是我们的开头，老师放红色这个，是跟你讲我们的开头一定要由Rumusan ini membincangkan开始，接着就是焦点一和焦点二。第二段是我们的内容一，第一个焦点就是Punca Kuih Tradisional Semakin Terpinggir. 这边我们写五个内容，再加上第三段就是我们的第二个焦点，就是方法。 怎么样推广这个Kuih Tradisional? 我们再给三个内容， 5+3就是8个内容。 接着最后一段就是我们的结尾，我们的结尾一定是由Kesimpulannya开始， 再加上我们的一个建议和我们的期望。 这个就是我们的完整的答案，这个答案是120个字， 老师已经把一些不重要的字体删掉， 因为要配合我们的字数。 Baiklah murid-murid, demikianlah berakhirnya perkongsian cikgu tentang teknik menjawab soalan dua fokus. Cikgu berharap perkongsian ini dapat membantu meningkatkan pemahaman murid-murid tentang cara menjawab soalan rumusan. 同学们，老师分享有关怎么样回答 rumusan 两个焦点的，就到此。老师希望这个分享能帮助大家更理解怎么样去回答 rumusan 这个题目。 Murid-murid, kita berjumpa lagi dalam video cikgu yang akan datang. Jangan lupa langgan atau subscribe channel cikgu ya. 同学们，我们下个影片再见。别忘了，你们要订阅老师的频道哦。拜拜。